ada sebiji Viva nak buat pasang disc caliper besar depan dengan belakang. Okay, belakang daripada drum nak masuk disc caliper juga, convert asal dia drum. Okay, tengok bahagian depan. Bahagian depan ni standard, tapi owner dah buat, dia dah custom tepuk lah. Tapi sekarang ni kita tak nak pakai yang ni, kita nak tukar yang ni. Ni barang-barang ni, cun-cunnya. Okay, so kita buka nanti, kita tengok. Okay, so Viva ni kita nak bleeding untuk buang angin dalam sistem brake. Sebab dalam sistem brake tak boleh ada angin. Viva tadi depan dah siap. Okay, depan dah siap, belakang dalam proses lagi. Okay, so belakang pun dah siap. Okay, depan dah siap, belakang dah siap. Nanti kita pasang tayar, kita test.